Lan. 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 Ah, padahal sih, saya padahal. Nah. Jalan-jalan aja. Yuk, mana musim-musim belakang ya, kalau enggak. Nak pandang je, nak belakang, nak gambar belakang. Nak pandang je belakang, nak gambar. Pandang belakang. Nah, pandang belakang ni. Last kopi, mana belakang? Ada. Tak gambar. Man. Mana ni, tak gambar. Okey. Ah, pandang. Oh. Dah benar. Tutup. Wow, wow, penat-penat tu. Oh. Banyak penat. Oh, dah patah kaki.
Dekat you pergi sekali, tiga-tiga dia. Video call. Ya, yeah. Okay. Thank you. Ada lagi ya? Nun. Padang.